Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak sharekan dekat anda cara buat cheese tart blueberry. Okey, jom kita mula. Untuk buat kulit tart, masukkan 1/3 cawan gula icing, setengah cawan margarin. Margarin biasanya saya akan menggunakan jenama buttercup yang jenis tong. Putar sampai warna dia nampak pucat. Masukkan 1 biji telur kuning, 1 sudu kecil esen vanila. Kalau nak bau lagi sedap, anda boleh menggunakan creamy vanila ataupun butter vanila. Masukkan 1/3/4 cawan tepung gandum. Uli sekejap. Tutup dengan plastik wrap untuk elakkan kering. Biarkan dough selama 30 minit. Saya menggunakan acuan tart saiz 5 cm. Sapu dengan margarin untuk bakar kali pertama. Untuk yang seterusnya, tak perlu dah sapu. Untuk tekan kulit tart, saya menggunakan sukatan sudu besar. Kalau anda nak guna kaedah lain pun boleh. Contohnya, tekan menggunakan jari ataupun tekan menggunakan tap pressure. Cucuk sikit dengan garfu untuk elakkan gelembung. Bakar pada suhu 170 darjah Celsius selama 30 minit ataupun mengikut kesesuaian oven masing-masing. Untuk buat cheese filling, masukkan 500 gram cream cheese. Sebelum tu, biar pada suhu bilik selama 10 minit. Masukkan 200 gram gula icing, anggaran dalam 1/1/4 cawan. Putar bagi sebati. Masukkan 1 biji telur grade C. 1 sudu kecil esen vanila. Yang ini saya menggunakan creamy vanila untuk bau yang lebih wangi. Masukkan 2 sudu besar dairy whipping cream. Bila dah sebati, masukkan ke dalam piping bag. Simpan di dalam chiller selama 30 minit. Pipingkan blueberry filling di dalam kulit tart. Pipingkan cheese filling. Untuk ratakan permukaan cheese, celupkan sudu dalam air sejuk. Bakar pada suhu 140 darjah Celsius selama 20 minit ataupun mengikut kesesuaian oven masing-masing. Bila cheese tart dah sejuk, boleh pipingkan blueberry filling di atas cheese tart. Okey, dah siap. Terima kasih kerana menonton. Nantikan video yang akan datang.